isu yang kedua yang saya nak bangkitkan di sini adalah berkaitan juga di bawah pentadbiran Majlis Bandar Ipoh, iaitu berkaitan dengan beberapa soalan di sidang DUN yang walaupun kita menuntut agar pihak kerajaan negeri menjawab, kerana sebilangan besar soalan-soalan dalam sidang DUN, maksud saya soalan lisan yang perlu dijawab langsung dalam sidang DUN tersebut, tidak dapat dijawab secara lisan oleh kerana kekangan masa. Dan purata tiap-tiap hari hanya antara 6 hingga 8 soalan sahaja yang sempat dijawab dan dibahaskan. Tetapi oleh kerana soalan saya ini selalu berada di hujung. Misalnya pada hari yang pertama terdapat 30 soalan, soalan saya di soalan yang ke-29. Maknanya amat mustahillah untuk dijawab. Maka saya ingin bangkitkan pada hari ini, iaitu soalan yang berkaitan dengan kepentingan rakyat keseluruhannya di DUN Sungai Rapat. Iaitu soalan ini berbunyi, memandangkan banyak pembangunan dan projek kerajaan yang dianggap tidak ekonomi, yang bermasalah, menyimpang daripada tujuan asal dan boleh dikategorikan sebagai projek sakit, di dalam khususnya dalam DUN Sungai Rapat ini, apakah perancangan kerajaan negeri terhadap pertama pasar Taman Seri Rapat yang dibangunkan pada tahun 1997 dengan nilai hampir 600,000 ketika itu, kini telah lebih 15 tahun tidak digunakan. Ya, pasar Taman Seri Rapat yang dibangunkan pada tahun 1997 dengan nilai hampir 600,000 ketika itu, kini telah lebih 15 tahun tidak digunakan dan telah bertukar menjadi rumah dan sarang penagih dadah di kawasan ini. Jadi saya minta perhatian kerajaan negeri melalui Majlis Bandaraya Ipoh agar dapat turun melihat isu ini dengan lebih dekat dan mengambil tindakan yang sewajarnya. Kalau tidak ada perancangan untuk diolah menjadi tempat yang baik untuk masyarakat, saya sarankan agar dirobohkan saja bangunan ini yang telah lebih 15 tahun dibangunkan di sana. Dan kemudian yang keduanya, kompleks Severities Galleria yang menelan kos lebih daripada 14 juta sehingga kini dengan beberapa kali telah diubah suai untuk kegunaan tertentu tetapi tetap tidak berdaya maju dan bertahan lama untuk semua jenis kegunaan tersebut. Jadi saya mohon kerajaan negeri mungkin diuruskan oleh Perbadanan Kemajuan Negeri Perak agar dapat melakukan sesuatu yang lebih baik, yang lebih proaktif, kerana keluhan yang bersandarkan kepada keluhan peniaga-peniaga di Medan Gopeng tadi oleh kerana berlaku perpindahan terminal bas daripada Medan Gopeng yang sebelum ini berada di sana berpindah ke Aman Jaya, amat menjejaskan para peniaga di kawasan tersebut. Dan begitu juga perpindahan pejabat lembaga tabung haji daripada Medan Gopeng juga ke UTC pun turut menjejaskan pengunjung-pengunjung di daerah di kawasan Medan Gopeng berkenaan. Dan saya minta kerajaan negeri agar dapat terus memberikan kesasamaan, kebajikan yang rata-ratanya kalau kerajaan negeri mahu melihat usahawan-usahawan Melayu berjaya di kawasan tersebut, maka saya pohon yang amat berhormat Menteri Besar Perak agar dapat melakukan satu tindakan yang drastik bagi memulihkan keadaan peniaga-peniaga yang rata-rata berada dalam keluh kesah pada hari ini di kawasan Medan Gopeng berkenaan. Dan kalau boleh yang saya sebutkan pada fasa C itu, di mana pelaburan 42 juta yang telah digunakan oleh kerajaan negeri untuk menaik taraf lapangan terbang Sultan Azlan Shah LTSAS yang telah juga telah dijawab oleh ini nasib baik kerana telah dijawab oleh Exco berkenaan, oleh Exco pelancongan. Maka jawapan saja tidak cukup. Yang penting adalah tindakan yang komprehensif, yang proaktif bagi mengaktifkan terus dalam tempoh terdekat bagi menggalakkan, menumbuhkan lagi sektor ekonomi dan pelancongan dalam negeri Perak. Ya, kerana jawapan itu agak kurang konkret sedikit. Kerana kita masih lagi menunggu kapal terbang yang lebih besar, MAS, Air Asia, dan daripada
penerbangan jarak jauh daripada luar negara dan sebagainya, kerana kita telah berbelanja besar. 42 juta telah digunakan untuk menaik taraf dan membesarkan lapangan terbang Sultan Azlan Shah. Jadi kita minta sungguh-sungguh agar kerajaan negeri dapat proaktif, bersungguh-sungguh ke arah itu. Dua tujuan: untuk menggalakkan sektor pelancongan, dan yang keduanya membangunkan, mengukuhkan ekonomi dalam sektor tersebut, dan sekaligus akan memberikan manfaat kepada kejiranan dalam kawasan lapangan terbang tersebut, termasuklah dalam kawasan Medan Gopeng.